Oh, becak pacau ah. Kita bongkar becak. Ekor sunggang le beko. Kau dah duduk nak banding tak? Tarik lagi lah. Tapi ada yang tarik dalam lain. Ada. Buang. Wow, dia besar. Kewa masih siku letak dalam. Ini oli. Dah terkencing-kencing ni. Pengen bunga lupa. Macam ambil apa tu? Buka apa? Cara nak pindah. Kita nak pergi anjang kan. Anjang pindah. Ha? Nama anjang pindah. Milih anjang. Mana milih anjang? Nak pindah tu membawa barang orang. Masuk orderan kawan. Ngomong dulu. Beginilah nasib kalau kita pegang becak. Tunggeng becak ni masuk ke bodal. Caruk kacau kali. Dari kumpul lagi kau. Mau ada panik gaya, ada banyak dia bilang. Masuk tulis. Ini apa ini? Kita pakai ini rantai mesin traktor. Mesin traktor pak ni 6 biak lah. Diambil kita tahu bapak.
dah. Jangan bilang kok. Oke lah, nggak jauh kau kalah tempo. Kok pempesnya ndak do, pasang pempes semua. Kencang-kencang. Dua oli. Kalau mau masuk ndak. Dulu. Tunggu aja semua.